Menu terutama ada dokter ini ya. Ini kita. Ini loter ya. Ini menu itu. Lagi deh. Menu itu. Lagi deh. Ini ke loter menu itu. Ini ke loter menu itu nanti. Ini ke loter menu itu. Hai, dekai, tunai, ini tunati. Ini mana? Itar, meke tunak kau deh, mati tu dia, na, koi betul deh. ये तो ना किल्ली आ गुंडे कर ना रिकॉर्डिंग ही थी नहीं वाले बैठते बड़ा करने में मेक देखा ही है तब पहाड़ नीचे बैल देखा ही एक तूने एक तूने Kai, dekai, tunai, dekit tunai, hari. Kuno deh, kuno ni. Kakak ben, ambil spring ni. Ramah. Mati musyari kata mati ni. Musyari kata tiba. Itu masih tinggal orang dia kau ni. Ni. Pulau yang mana? Itu mana ni? Ini kasih itu. Kau tunggu kasih ni. Kita berikan nanti. Ira, itu lagi mana kalut? Adik, teka. Nanti. Ikan kedelan. Oh, dah ready. Hari itu mixer ada kerana nanti kata mak. Tel tiga dan ni tu lekat barang ni. Mixer. Muka ni, rabai ke muka ni? Ia rabai ke ni? Ia arah ke blok kerang ini? Ia arah ke? Ia fuel mixer kan ni? Jadi arah ke me awal gih ham itu me, ini dekah mixer ni, balance ni kabel. Ini kita nak tel pichin, no hadangin, hadangin. Nah, ini kita dekat lasun itu. Ini usah lihat gantung, usah tahu telan. Yang sama mana ini? Yang mana sana ini? Yang dekat ini.
God. Because I said, can you? Man, you let the team down. Hey, how did you make it? Ano muna? Tadi enak lagi. Kai. Dekai. Dekah mare. Mekat ba? Go negat mata blok ke. Kai. देखा हमारे अरे देखा हमारे तो सेट करा देंगी लाइक करो इतना मेले वाले हर दबे नेता याली के ना ऐने ने बूट टली दें पेट्रोल या पंप कर गए ना इतने बेहतर अल्लाह ये दिन खालू खालू देखा गया ना अरे एकाई कैसी गाने हम दी ये बस छोटा कर रहे हैं पंप कर Kau sampai cikun. Thank you.